Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di Masjid An-Naim pada malam ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Bagaimana kita pada malam ini sudah bersedia untuk ikuti sambungan perbincangan kitab kita iaitu Wiqayatul Insan pada topik membenteng diri dari perkara yang ghaib, iaitu gangguan jin dan syaitan. Dan pada malam ini kita akan menyambung perbincangan yang telah kita sentuh pada minggu lepas. Minggu lepas kita bincang tentang apa ya? Ingat tak? Ingat tak? Ke tak ingat dah? Ingat ke tidak? Baik, pada minggu lepas kita bincangkan tentang benteng diri dengan doa di bahagian yang pertama. Pada malam ini kita masuk bahagian kita yang kedua, iaitu dah salah ya Ustazah. Iaitu benteng diri dengan doa di bahagian kedua yang akan kita mulakan perbincangannya di muka surat 490. Ya, di muka surat kita 490 dalam kitab kita ini ada perbincangan di bawah topik berdoa di petang hari, iaitu berdoa di waktu petang. Di situ ada sebuah riwayat yang datangkan kepada kita, sebagaimana yang terdapat juga di skrin kita pada malam ini tentang doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada seorang lelaki yang dia mengadu kepada Nabi. Apakah yang dia adukan kepada Nabi SAW? Baik, kita lihat dalam riwayat ini Riwayat ini juga ada dalam kitab kita. Di situ sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, di mana Abu Hurairah radhiyallahu an bahawasanya dia berkata, jadi Abu Hurairah ceritalah di sini, ada seorang lelaki dia datang kepada Nabi SAW. Jadi dia beritahu kepada Nabi. Dia kata kepada Nabi, ketika aku tidur tadi malam, ada seekor kalajengking yang menyengat aku. Dia ceritakan kepada Nabi lah, dia kata semalam dia tidur. Masa dia tidur tu ada kalajengking yang sengat dia. Bila Nabi SAW mendengar cerita lelaki ini, apa kata Nabi SAW kepada dia? Jadi di sini, Abu Hurairah ceritalah maka Nabi SAW pun bersabda, Ama law qulta hina amsayta a'udhu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa lam tadurraka. Jadi Nabi SAW bersabda, lihat pada perenggan kita yang kedua di skrin kita ini, Nabi kata apa kepada dia? Sekiranya di waktu petang kamu mengucapkan, maknanya Nabi ajarkan kepada dia dengan doa. Apa doanya? Yang warna biru saya letakkan di situ bahasa Arabnya dan juga yang telah saya transliterasikan ke dalam bahasa Melayu itu, cara pembacaannya dalam bahasa Melayu. Apa dia? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Ataupun kalau nak matikan, ma khalaqa. Apa maksudnya? Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan apa saja yang dia ciptakan, iaitu yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Jadi apa kata Nabi kepada lelaki itu? Jika pada waktu petang dia baca doa ini, Nabi kata lam tadurraka. Lam tadurraka. Betul tak saya baca tu? Betul. Lam tadurraka. Maka tidak akan ada yang membahayakan kamu.
Jadi doa ini dipanggil sebagai doa yang mendinding diri kita dari perkara-perkara bahaya. Tidak kira sama ada ia berkaitan dengan binatang-binatang yang boleh menyengat, berbahaya, ataupun hal-hal yang ghaib, iaitu gangguan jin dan syaitan. Boleh juga dimaksudkan dengan sedemikian. Dan jika kita baca di dalam kitab kita di sini, jemaah, di bawah itu dikata ada riwayat lain yang mengatakan siapa yang mengucapkan riwayat daripada Imam Muslim 3 kali, nescaya dia akan terhindar dari segala pelbagai macam bahaya. Ada juga riwayat yang sedemikian. Dan jika kita lihat di bawah sekali di situ, Imam Muslim ada juga meriwayatkan hadis ini yang mana Nabi SAW kata kepada kita, sesiapa yang baca doa ini ketika dia sampai di sesuatu tempat. Ya, kita nak masuk satu tempat, kita dah sampai satu tempat, kemudian kita baca doa ini. Apa doanya? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Nabi kata apa? Nescaya dia akan terhindar dari segala perkara yang bahaya sehinggalah dia beredar dari tempat itu. Jadi boleh juga ya kita amalkan doa ini ketika kita sampai di sebuah tempat yang kita rasa tak sedap. Faham ya maksud saya tak sedap? Biasalah ya, kadang-kadang kita masuk ke sebuah rumah, mungkin sebuah tempat, ataupun kita check in hotel kan. Sekarang ni musim orang suka staycation. Kita masuk ke bilik itu rasa macam ada yang tak kena. Mungkin biasalah kadang-kadang kita ni ada benda-benda yang kita rasa tak sedap dan sebagainya. Mungkin kita pergi ke satu tempat yang menyeramkan, lalu di sebuah pokok ke apa kan. Lalu kita pun bacalah doa ini, minta perlindungan kepada Allah dari sebarang perkara-perkara jahat yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Mudah-mudahan lah ya, ia menjadi pendinding bagi diri kita dan kita akan terpelihara daripada sebarang perkara-perkara yang berbahaya, tidak kira datangnya daripada apa-apa, maksud daripada sudut segi kita panggil apa tadi tu, sengatan binatang yang berbahaya ataupun binatang-binatang yang boleh memudaratkan kita. Itu juga makhluk-makhluk Allah seperti jin dan syaitan yang boleh membahayakan kita. Okey, so ini adalah doa yang boleh kita amalkan di waktu petang. Jadi maksudnya lepas solat asar itu kan, lepas selesai solat asar, kita baca doa ini, mudah-mudahan sampai keesokan paginya lah. Ia menjadi pendinding untuk diri kita. Dan ada lagi satu doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita. Bagi saya doa ini famous sekali, amat popular. Budak kecil pun hafal. Saya tak tahulah ya, mungkin kita di kalangan yang dewasa ni, kalau belum hafal, silalah hafal. Malu kita dengan kanak-kanak. Jika kanak-kanak pun dah hafal doanya, tapi kalau kita tak boleh hafal, rasa macam pelik bunyinya tu kan. Baik, kita lihat di sini doa kita yang seterusnya yang terdapat di muka surat 491. Apakah doanya yang Nabi ajarkan kepada kita untuk kita baca di waktu pagi dan petang? Jika doa tadi Nabi ajar baca di waktu petang, tapi doa ini Nabi ajarkan kepada kita agar dapat dibaca ketika kita berada di waktu pagi dan juga pada waktu petang. Apakah doanya? Doa yang famous, doa yang popular yang saya kata tadi kan, budak-budak kecil pun dah hafal doa ini. Baik, doanya di sini. Sebelum itu kita baca terlebih dahululah hadisnya. Minta maaf ada tersilap daripada sudut pewarnaan di sana. Okey, tak apa. Baik, di sini Nabi kata apa? Ma min 'abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin kulli yawmin wa masa'i kulli yawmin wa masa'i kulli lailatin. Ya, maksudnya tidaklah seseorang hamba setiap pagi dan petang, itu setiap hari pada waktu pagi dan pada waktu petang, dia baca apa? Bismillahi. Dalam bahasa Arabnya bermula dari bismillah ya, bukan Laila. Saya tersilap mewarnakan perkataan itu. Ya, jadi sila take note, ambil perhatian di sini. Dalam bahasa Arabnya bermula dari bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim.
Ya, doanya berbunyi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Biasa kan kita baca doa ini? Biasa kita dengar doa ini? Okey. Jadi Nabi kata begini, siapa di kalangan kita, itu di kalangan hamba Allah, yang mana kita baca doa ini setiap hari pada waktu pagi dan juga pada waktu petang, apa yang akan berlaku? Di sini Nabi pun sebutkan bilangannya. Terlebih dahulu, ya, Nabi sebutkan thalatha marratin. Baca doa ini 3 kali waktu pagi. Kalau waktu pagi ni kebiasaannya kita kata selepas solat subuh. Dan juga 3 kali pada waktu petang. 3 kali pada waktu petang selepas solat asar. Di situ Nabi kata lam yadurrahu syai'un. Ya, lam yadurrahu syai'un. Melainkan dia tidak akan memudaratkannya sesuatu apapun. Tak sedap dah terjemahannya, minta maaf ya. Melainkan tu tidak ada lah ya. Lam yadurrahu syai'un. Tidak ada sesuatu pun yang akan memudaratkannya. Itu lebih cantik lah terjemahannya. Okay, tidak ada sesuatu pun yang akan memudaratkannya. Jadi Nabi ajar kepada kita, setiap pagi 3 kali kita baca doa ini. Apa doanya? Sekali lagi kita ulang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Kita baca doa ini 3 kali di waktu pagi dan 3 kali di waktu petang. Apa kata Nabi? Lam yadurrahu syai'un. Tidak akan ada sesuatu pun yang akan memudaratkan dirinya. Jika kita merujuk pada riwayat yang lain, riwayat hadis ini sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita lah ya, tetapi di sana ada riwayat yang lain yang mana Nabi SAW sebutkan begini. Apakah riwayatnya? Baik, kita lihat di sini. Bacanya tetap 3 kali ya, pada waktu pagi dan juga pada waktu petang. Cuma disebutkan bahawa untuk mereka yang membaca doa ini ya pada waktu pagi dan juga pada waktu petang sebanyak 3 kali itu, Nabi SAW kata apa? Lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbiha wa man qalaha hina yusbihu 3 marratin lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsiya. Jadi Nabi kata mereka yang baca doa ini sebanyak 3 kali, maka tidak akan ditimpa musibah yang datang secara tiba-tiba hingga ke waktu pagi. Dan sesiapa yang membacanya pada waktu pagi sebanyak 3 kali. Jika tadi ya kita baca 3 kali pada waktu petang, kemudian Nabi sebutkan ada orang dia baca, ya, siapa yang baca 3 kali pada waktu pagi pula, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsiya, maka tidak akan ditimpa bencana ataupun musibah tadi yang datang secara tiba-tiba hingga di waktu petang. Jadi begitu yang Nabi SAW beritahu kepada kita. Baca doa ini 3 kali di waktu pagi, tidak akan kita ditimpa dengan sesuatu yang secara tiba-tiba, itu musibah, mungkin kita sebut sebagai bencana pada diri kita, gangguan pun boleh juga, ya, gangguan hinggalah ke waktu petangnya. Dan bila kita baca pada waktu petang sebanyak 3 kali, kita akan dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari sebarang bencana yang berlaku secara tiba-tiba juga hinggalah keesokan paginya. Begitu. Jadi ada 2 riwayat yang menunjukkan bahawa mereka yang membaca doa ini pada waktu pagi, pada waktu petang, sebanyak berapa kali tadi? 3 kali. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan pelihara dia daripada sebarang perkara-perkara yang tidak baik. Baik, seterusnya kita ada doa kan, kalau kita rujuk di muka surat 491 kita ada disebutkan di situ doa di waktu malam.
Namun sebelum itu penting untuk saya sebutkan bahawa doa yang dimuatkan dalam kitab kita ini ialah daripada hadis yang daif. Tapi kalau nak baca tak ada masalah lah. Kerana maksudnya maksud yang baik. Yang kita baca doa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hadis daripada riwayat ini, iaitu riwayat Abu Daud, status hadisnya adalah daif. Tapi kalau kita nak baca, nak amalkan, dipersilakan. Kerana isi kandungannya adalah, saya macam terhilang kata-kata saya cakap. Dipersilakan. Kerana apa? Isi kandungan perkataannya adalah perkataan yang baik. Baik, kita lihat di sini. Dia panjang sebenarnya lah panjang. Namun bagi saya, bila kita dah beramal dengan Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim, itu tadi sebenarnya ia adalah doa yang mendinding diri kita daripada waktu petang tadi kan sampai ke waktu malam hinggalah kepada waktu pagi. Jadi tak jadi masalah kalau kita tak baca doa ini pun. Namun tak apalah, sebab pengarang kitab pun dah letakkan dalam kitabnya, saya kongsikan sahajalah terpulang. Siapa nak beramal, dipersilakanlah untuk beramal, dan saya pun dah beritahu tentang status kedudukan hadisnya. Baik, di sini disebutkan bahawa doa ini dibaca ketika pada waktu malam. Apa bunyi doanya? Ya ardu rabbi wa rabbuki, ya ardu rabbi wa rabbukillah. Wahai bumi, Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. A'udzu billahi min syarriki wa syarri ma fiki. Justru aku berlindung kepada Allah dari keburukanmu dan keburukan yang ada padamu. Kemudian dibacakan apa lagi? Wa syarri ma khuliqa fiki wa syarri ma yadibbu alaiki. Dan aku berlindung dari keburukan apa yang diciptakan padamu, dari keburukan apa yang merayap di atasmu, iaitu di atas bumi. Kemudian apa lagi yang dibaca? Wa a'udzu billahi min asadin wa aswada wa minal hayyati. Dan aku berlindung kepada Allah dari singa dan sesuatu yang hitam, yang gelap, dari ular dan kalajengking. Wa minal hayyati wal aqrabi. Wa min sakinil baladi wa min walidin wa ma walada. Dan dari penghuni negeri serta dari orang yang melahirkan serta dari apa yang dia lahirkan. Statusnya hadis ini adalah daif, riwayat Abu Daud. Jadi di sini kalau kita rujuk dalam syarah kitab-kitab syarah hadis berkenaan dengan doa ini, pada penghujung doa ini kan tadi kita baca wa min sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Kalau kita rujuk dalam kitab Aunul Ma'bud, yang mana merupakan kitab syarah bagi kitab Imam Abu Daud itu tadi, disebutkan bahawa maksud sakinil baladi, kata kemungkinan as-sakin huwal ins, dia kemungkinan ia adalah manusia, namun boleh juga disebutkan sebagai huwal jin. Kemungkinan ia juga adalah di kalangan jin, sebab jin juga duduk di atas muka bumi. Jadi boleh juga dimaksudkan dengan jin. Kemudian tadi kita ada bacakan perkataan wa min walidin wa ma walada. Di situ menurut kepada pendapat Al-Khattabi, dia kata wa yahtamilu ayyakuna arada bil walid iblis. Dia kata kemungkinan apa yang dimaksudkan dengan perkataan walidin di dalam doa ini ialah iblis. Kan tadi kita baca dari orang yang melahirkan, iaitu kemungkinan dia kata maksudnya adalah iblis. Wa ma walada, menurut Al-Khattabi dalam kitab Aunul Ma'bud itu tadi kan, dikatakan bahawa ia adalah syaitan. Jadi senang kata beginilah jemaah, doa ini ialah doa yang dibaca untuk mendinding diri daripada kejahatan-kejahatan yang terdapat di atas muka bumi. Kerana daripada isi kandungan doa itu tadi kita dapati, kita mohon kepada Allah supaya Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada kejahatan-kejahatan yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan, yang Allah letakkan di atas bumi ini, yang menjadi tempat tinggal kita. Jadi sebab itu tadi saya kata maksudnya baik. Boleh saja jika ingin diamalkan.
walaupun hadisnya adalah hadis yang dhaif. Okey, jadi kita ada 3 doa yang kita belajar pada malam ini. Pertama, doa yang kita baca ketika di waktu petang. Sekali lagi ya, kita lihat doanya iaitu a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita baca doa ini pada waktu petang. Kemudian kita bincangkan juga tentang doa yang Nabi ajarkan untuk kita baca sebagai doa pendinding untuk diri kita ini pada waktu pagi dan petang. Ya, jika doa ini pada waktu petang sahaja. Namun ada di sana doa yang kita baca pada waktu pagi dan petang. Berapa kali kita baca? 3 kali. 3 kali di waktu pagi, 3 kali di waktu petang. Apa doanya? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Baik, tadi terakhir sekali kita bincangkan doa yang boleh kita baca bila di waktu malam. Namun doa itu panjang kan? Bahkan status hadisnya juga adalah dhaif. Kalau tak nak baca pun tak mengapa. Ya, tak mengapa. Boleh sahaja daripada doa ini, ya, iaitu bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim, kita amalkan ya sebagai doa pendinding untuk kita di waktu malam. Kerana Nabi kata apa? Sesiapa yang membaca doa ini pada waktu petang, dia akan dilindungi daripada perkara yang tidak baik hinggalah keesokan harinya. Bila kita kata keesokan harinya di situ bermaksud ialah pada waktu petang tadi kan, malam hinggalah ke waktu pagi. Jadi boleh kita baca doa ini sebagai antara bentuk doa yang kita baca bagi lindungi diri kita sepanjang hari. Okey, baik, itu saja perbincangannya untuk minggu ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kefahaman dan juga kekuatan untuk kita hafal lalu dapat kita amalkan ya doa-doa tersebut. Jadi saya tutup kuliah kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.